pam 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 ni pam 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 besi puasa. Besi puasa penat. Hai, assalamualaikum guys, welcome back to channel Cemboy. Gabar puasa. Okey guys, sekarang ni kita menuju pergi ke Tasik Puteri. Kita punya misi adalah untuk mencari bazar Ramadan. Ramadan. So berdekatan dengan Gabuda Garden, kat manakah bazar Ramadan yang menarik? Korang boleh tinggalkan di ruang komen. Sama ada di Kuang, sama ada di Tasik Puteri, sama ada di Kundang. Dekat tempat Ciju tu apa? Kundang. Ha? Kuang. Ha, sama ada kat Kuang, Kundang, Tasik Puteri, Sungai Buloh. Kat mana yang berdekatan dengan Gabuda Garden, korang boleh tinggalkan di ruang komen. Rawang. InsyaAllah kami sampai. Rawang. Ha, Rawang. Surabaya. Ha, Surabaya jangan. Banyak kes baru-baru ni masuk berita. Okay guys, stay tune. Tunggu kami di Bazar Ramadan Tasik Puteri rasanya. Jom. Okay guys, alhamdulillah kita sekarang ni berada di Bazar Ramadan Tasik Puteri. So kita nak tengok apa yang menarik kat sini. Harap-harap tak mengecewakan. Lanjut sikit. Tasik Puteri punya Bazar Ramadan. Hmm? Tengoklah ni. Cap kuih tiaw. Cap kuih tiaw. Ada lah memang. Jom, jangan main handphone, jom jalan. Oi. Laksa Johor eh. Sini, sini. Sekejap lagi pergilah sana. Sate ayam dengan daging lah. Ni apa yang beratur eh? Sambal hijau. Oh, sambal hijau. Tembakar. Tembakar. Beratur buat hang. Nak try ke? Panjang lah tu. Sebab masa ni tak ada apa yang menarik lagi. Bagi tekak kita orang. Lauk. Nak si kerabu lah. Kerabu lah. Nak? So mama rasa nak si kerabu. Ni apa? Ni lah si kerabu. Si kerabu. Nasi kerabu. Beratunya kat mana? Mana kot nak? Tak beratur pun. Oh ni? Duduk je tu. So sekarang ni kita sedang beratur untuk membeli nasi kerabu. Mama sayur nasi kerabu. Cem, tengah-tengah macam ni tak main game lah. Sambal sekali, sambal je asing. Kuah boleh sekali. Kuah boleh sekali? Haa. Apa? Ayam mana? Ayam percik ke? Ayam goreng ke? Ayam goreng. Ayam goreng. Mel? Mel lah. Daging? Daging. Kau nak solok tak? Tak. Apa ayam? Ayam goreng. Ayam goreng. Ayam percik. Sambal je asing? Haa. Haa? Bisa nak sambal. Asing. Nak lauk apa kan? Ayam goreng dengan solok. Telur masin sekali. Tolong satu sikit. Ha, ha? Nak isi nak tuan tulang eh? Ayam goreng bagi taik tu. Ya? Ayam goreng taik. Taik. Dah. Ya. Ha, boleh? Satu lagi apa tak? Satu lagi ayam goreng ya. Dengan daging. Tak tunggu pit. Ni apa ni? Pasang saja ke? Faham. Ikan goreng, ayam percik,
ayam masak merah, ayam goreng, solo, ada telur. Ada ayam kari. Selera kita hari ni nasi kerabu. Okay guys, buat masa ni baru kita beli nasi kerabu je untuk berbuka hari ni. So hari ni kita tak perlu masak dekat rumah. Kita jalan-jalan, cuci-cuci mata, tengok menu-menu yang menarik dekat Bazar Ramadan Tasik Puteri ni. So sekarang ni kita tak tahu nak beli apa dah. Baru beli nasi kerabu je. Tak tahu nak beli air pun, beli apa lah. Ni apa ni? Oh ni lauk pauk. Dia setembik air durian Belanda. Eh panjang dah air dia ni. Ni air macam-macam air dia ni. Tak kau kan. Macam nak air teh bunga lah. Orang tak nak air teh bunga. Nak air? Eh nak air apa? Kita matang balik nak beli air. Macam tak nak? Main air apa? Main nak air bunga juga. Air bunga juga? Air besar lah satu. Ha. Air bunga besar satu? Air bunga? Ya. Air besar. So, sekarang ni kita beli air teh bunga. Siapa nak air teh bunga ni? Cem eh? Men. Men. Cina tak? Durian Belanda kecil satu? Durian Belanda. Mama selera durian Belanda. Sekejap. Tak? Kak apa? Air goreng. Durian Belanda kecil. Kakak lawak guys. Dia nak beli air goreng. Air goreng kunyit. YouTube. Dah. 8 eh? 8 eh? Okay. Terima kasih. Okay. Abang. Sini lah. Jom. Yang jauh aku scan kat sini pun ada scan. Okay. Air dah beli. Makan dah beli. Main nak limau jap. Oh, main nak limau pula. Main ni macam-macam sikit. Dia kalau buat buah-buahan dengan binatang, dia suka lah. Kecil lah. Kecil. Dia apa? Dia bukan. Dia organik. Organik. Macam-macam lah anak-anak aku. Oh, no, no, no. Guys. Besar, besar sikit. Mary Brown Yahudi. Itu yang kecil. Bukan lah. Mary Brown Malaysia. Oh, Mary Brown bukan Yahudi. Sorry. Dah, yang besar-besar masuk. Dah. Beli limau. Dah lah. Macam. RM10. RM10. Okay. Jom. Nak cari kakak punya apa tadi kak? Ha? Tak nak apa pula? Dia nak apa? Punten dia mana ni nampak? Ah, punten. Apa pun nak kalau ada punten. Ni kot. Macam nasi lemak ah. So sekarang ni kita sedang mencari punten. Ha, kalau ada punten, apa pun nak punten. Kakak Yasmin punya selera punten. Orang Jawa. Tu kak? Orang Jawa. Orang Jawa katanya. Orang Jawa katanya. Bukan. Ma, ada pulut mangga tak nak pulut mangga? Ya. Nak? Nak. RM1. Pulut mangga satu. Terima kasih. Ha? Tu je. Ni je. Ha. Mana nak tu, Ma? Apa tu? Ini tinggal satu. Ni rambut tinggal satu. Kan tak? Jom, jom ni. Yang coklat ke strawberry? Jom. Ni je, coklat je. Coklat je. Tu tak payahlah tu. Apa lagi nak dia beli? Muffin je je lah. Muffin je yang ni. Yang ni. Ni je. Ni. Dapat? Demi sejuk. Haa, dia beli je. Dah. Sekejap, sekejap, sekejap. Ni rambut tinggal satu. Rasam pun ada. Ramen carbonara pun ada. Tinggal satu. Berapa total? 16.5. Ya. Meh dah kan. Terima kasih. Jangan. Jauh. Ha? Jauh. Beri kamu dah. Oh, sini kot. Ha. Okey, ni. Selamat. Okay. Macam kenal. So, pulut mangga dah beli, makanan dah beli, air dah beli.
buah-buah dah beli, buah-buah. Buah dah lalu balik dah semua. Ni tinggal lauk kau je. Apa? Telur itik. Ah, ni ada chicken butter nak? Dia nak telur itik. Ah, tu ada. Telur itik masak lemak. Dah ada dah. Telur itik. Satu. Ah, satu. Siapa nak telur itik? Telur itik. Siapa nak? Ni? Kemukan ni. Oh, bukan tu. Tu je. Yasmin boleh nak makan telur itik tu. Satu tak? Cukup kecil je. Dua lah. Ha, dua. Berapa? Tujuh. Dua biji. Tak ada tambah-tambah? Tu je? Tu je? Resipi apa? Resipi apa? Baik ke tak? Terima kasih. Okey, jom. Dah. Dah, Cem. Cem beli apa lagi? Dah lah tu. Abang, Cem beli apa? Itu je. Itu je? Okey, jom balik. Ke belacan. Macam mana? Belacan. Pergi belacan? Ngarut lah, Cem. Okey, alhamdulillah dah selesai kita punya membeli belah di Bazar Ramadan Ramadan. Ramadan, Cem. Bazar Ramadan Tasik Puteri. So, nantilah kita ulas sikit. Okey, jom. Jom. Cepat. Cem, jalan. Kereta. Sorry. Sepayah betul minta jalan. Okey, guys. Alhamdulillah, kita dah selesai membeli belah untuk juadah berbuka kita pada hari ini. Di Tasik Puteri. Bazar Ramadan Tasik Puteri. Macam mana, Mah? Bagi Mama komen sikit dia punya ni. Bazar Ramadan ni okey tak? Banyak. Bazar Ramadannya... Sekarang yang pernah pergi kat Sungai Buaya je lah. Banding dengan Sungai Buaya, memang okey lah kat sini. Memang okey lah. So, banyaklah pilihannya. Boleh lah daripada tak ada. Bazar dia panjang macam ni. Siu. Satu, dua, tiga baris. So, nantikan kita punya aktiviti seterusnya. Kemungkinan besar malam ni kita nak berenang lah. Balik semayang terawih, cepat-cepat kita nak berenang. Sebab apa? Sebab cuaca terlalu panas, kita kena sejukkan badan sikit. Kalau tak, kepala sakit. Dengan gelagat anak-anak, perangai anak-anak, bertambahlah sakit kepala. So, malam ni kita kena berenang. Apa-apa pun stay tune. Terima kasih kerana sudi nonton. Assalamualaikum. Bye-bye. Pam, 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 pam